arba'atun hurum. Dzalikad dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah 12 bulan. Ketika Allah ciptakan bumi dan langit, daripada 12 bulan ini ada 4 bulan yang haram. Maka 3 berturut-turut. Yang pertama adalah bulan Dzulqa'dah. Yang kedua yang kita ada di dalamnya bulan Dzulhijjah. Yang seterusnya adalah bulan Muharram. Dan satu asing yaitu bulan Rajab. Allah berfirman di ayat yang sama, jangan kita menzalimi diri sendiri di bulan yang mulia ini. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an Al-Karim berkaitan tentang 10 pertama daripada bulan Dzulhijjah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri wa layalin 'ashr wasyaf'i wal watr. Allah sumpah dengan fajar hari Arafah, fajar 9 Dzulhijjah, dan dia sebutkan demi 10 malam yang pertama daripada bulan Dzulhijjah. Wasyaf'i wal watr, dan syafa' itu adalah demi hari raya Idul Adha, dan watar itu atau witr itu adalah demi hari 9 Dzulhijjah. Jadi muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, amalan yang perlu kita lakukan di 10 pertama di bulan Dzulhijjah ini, yang pertama adalah puasa. Maka baginda sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam pernah bersabda di dalam sebuah hadis, barang siapa yang puasa 1 hari daripada awal bulan Dzulhijjah ini, maka pahalanya seperti orang yang dia puasa 1 tahun. Dan barang siapa yang dia qiyam malam 10 yang pertama daripada bulan Dzulhijjah ini, maka dia seperti orang yang dia bangun malam Lailatul Qadar. Jika si bulan ini tak mampu, tak sanggup kerana dia ada kerja, kerana dia sibuk dan sebagainya, maka janganlah kita tinggalkan 9 Dzulhijjah atau hari wukuf di Arafah. Kerana baginda sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam sabda di dalam sebuah hadis, Inni ahtasibu 'ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablaha was-sanata allati ba'daha. Semoga orang yang dia puasa 9 Dzulhijjah, dan tahun ini 9 Dzulhijjah itu dia datang hari Sabtu. Jadi saya rasa ramai orang yang dia akan di hari 9 Dzulhijjah itu memang tidak ada kerja dan sebagainya. Baginda sallallahu alaihi wasallam sabda, semoga orang yang dia puasa 9 Dzulhijjah itu Allah Subhanahu wa taala akan ampunkan dosanya tahun yang lalu dan tahun yang akan datang. Maknanya 2 tahun. Jadi muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kebetulan haji yang kita memang sentiasa ramai orang daripada kita ini yang dia memang nak pergi ke sana. Sebenarnya itu adalah panggilan daripada Allah Subhanahu wa taala. Apabila Allah panggilkan kepada kita, maka kita akan dapat laluan untuk pergi ke rumah Allah Subhanahu wa taala, dapat kemudahan untuk pergi ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala telah menyuruh kepada Nabi Ibrahim alaihi salam di dalam satu ayat, wa'adzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq. Wahai Ibrahim, naiklah di atas bukit Abi Qubais dan panggillah kepada umat manusia untuk datang ke sini menunaikan haji. Maka Nabi Ibrahim ketika itu dia jawab kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, bagaimana aku nak panggil sedangkan Makkah Al-Mukarramah itu adalah padang pasir, maknanya tidak ada orang. Tetapi Nabi Ibrahim alaihi salam dapat arahan lagi, kamu panggil wahai Nabi Ibrahim, tetapi aku yang akan sampaikan. Maka ketika itu Nabi Ibrahim alaihi salam telah naik di atas bukit Abi Qubais ini. Ada yang menyatakan di atas bukit As-Safa, ada pendapat yang menyatakan di atas bukit Al-Marwah, ada yang menyatakan di atas bukit Arafah. Dan dia panggil, ya ayyuhan nas, innallaha kataba alaikumul hajja fahijju. Wahai orang manusia, sesungguhnya Allah telah fardukan kepada kamu haji, maka datanglah ke rumah ini untuk menunaikan haji.
Ketika itu tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, barang siapa yang Allah taufik kepadanya untuk dia jawabkan panggilan Nabi Ibrahim alaihissalam dan dia sebutkan labbaik Allahumma labbaik, maka dia akan dapat pergi menunaikan haji sekali. Barang siapa yang dia dapatkan jawab 2 kali, dia akan pergi menunaikan haji itu 2 kali. Barang siapa yang dia jawabkan ketika itu 10 kali, dia akan pergi menunaikan haji sebanyak 10 kali. Maka kemungkinan ada orang yang pun dia bertanya, bagaimana saya jawab sedangkan ketika itu aku belum ada lagi di atas muka bumi ini. Yang jawab ketika itu adalah ruh kita, kerana ruh kita itu memang ada di dalam Al-Lauhil Mahfuz. Jadi muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita pun sentiasa dengarkan apabila ada salah seorang daripada sahabat kita dia pergi menunaikan haji, kita memang sentiasa doakan kepadanya semoga dia dapatkan haji yang mabrur. Maka apakah itu haji yang mabrur? Baginda sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam sabda di dalam sebuah hadis, al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa al-jannah. Haji yang mabrur tidak ada balasannya kecuali syurga. Tetapi untuk haji yang mabrur ini ada syarat-syarat untuk dia jadi haji yang mabrur. Yang pertama, harta yang kita serahkan kepada tabung haji atau travel agent itu adalah harta yang halal. Kita dengarkan sebentar tadi Arifat Travel pun dia minta doa daripada hadirin hadirat ini untuk dia dapatkan dapatkan kemajuan untuk travel agent ini. Jadi dia sebutkan di sini haji yang mabrur ini cara yang pertama adalah harta yang kita serahkan kepada travel agent itu adalah harta yang halal. Yang kedua, syarat yang kedua ini adalah apabila kita sampai ke kota Makkah itu dilarang kita lakukan dosa yang besar atau dosa yang kecil. Kerana bila ada salah seorang yang dia buatkan dosa yang besar di kota Makkah ketika dia menunaikan haji, dia tak akan dapat pahala haji yang mabrur. Dan yang ketiga, apabila kita sampai ke kota Makkah itu juga, jangan kita ingat itu adalah atas kuasa kita dan sebagainya. Hanya haji ini adalah panggilan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan jangan kita menunjuk kepada orang, aku memang setiap tahun dapat pergi menunaikan haji. Kerana itu dia akan menghapuskan pahala yang kita lakukan. Jadi muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kepada orang yang dia dapatkan haji tahun ini, dia akan dapat haji yang mabrur insya-Allah. Dan kita doa semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada tuan rumah atau puan rumah itu rezeki yang halal, yang murah, yang banyak insya-Allah. Dan kita doa semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kekuatan, dan semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita ini miftahul lil khair mighlaqul lisyarr birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran.